Okay. Ini kat tangan saya ni ada vacuum murah yang dah rosak. Ini harga saya beli hari tu berapa? 100 lebih, 200. 200 lebih, saya pun dah lupa lah. Ini jenis cordless punya vacuum yang dah rosak. Sebabnya hari tu saya pergi buka macam ni. Lepas tu saya on kan dia sebab saya nak tengok dia punya kipas dia. Sekali maybe ada habuk ke apa masuk dalam direct dekat dia punya engine kipas tu, terus rosak. Yang murah ni dia tak ada safety feature, di mana kalau kita dah buka ni dia macam ada lock supaya orang tak boleh on masa buka. So dah rosak, nak tengok saya nak cuba keluarkan bateri dia dan saya nak cuba DIY jadi power bank. Sebab ini saya rasa dalam 12 volt dah pakai, maybe saya boleh buat power bank yang support fast charging. Jom. Okey, sini saya ada dua dia punya part dia. Dia punya motor dia, dengan ada bateri dia, dengan dia ada tempat charge dia. Okey. Alright, nice. Okay, ini sekadar dia punya lampu saja. Okey. So saya rasa saya tak nak gunakan logic board ni sebab dia agak pelik sikit. Sebab dia ada pakai switch. Kalau saya gunakan jadi power bank nanti saya kena sentiasa nak hidupkan switch dia. Dan output dia pun dalam 22 volt ke 24 volt macam tu. Jadi macam tak berapa best lah. Jadi saya ingat saya nak scrap je ini. Saya nak putuskan dia punya negatif dulu. Ni core dia ni, core negatif dia. Okey, ni dia punya board dia. Kalau korang perasan nampak tak? Dia macam ada layer macam berkilat-kilat tu kan. Dia nak lindung dia punya apa ni, komponen-komponen ni daripada kena air ke apa. Dia letak macam satu lilin ataupun satu getah layer cair. Dia cairkan satu material, saya tahu material apa. Dia cairkan, lepas tu dia akan lalu kat tepi ni. Bila dah sejuk, dia mengeras. Dan ini saya rasa akan jadi kalis air lah. Disebabkan semua enam-enam bateri ni adalah siri, dia jadi total 20 volt lebih. Saya nak dah sampai 12 volt saja. Jadi saya nak 3 in siri parallel dalam 2. So maksudnya saya kena ubah suai semua dia punya connection ni balik. Masa potong ni hati-hati, jangan sampai terkena terminal lain. Nice. Okay, dan bateri ni saya boleh cabut. Dia punya casing dia macam ni. Oops. Beres ada 6 bateri. Sekarang saya nak selarikan dia masuk sini balik, gunakan dia punya casing ni balik. Tapi saya nak selarikan dalam dua, parallelkan dalam dua macam ni. Ni dua-dua negatif, lepas tu dua positif kat sini pula masuk lubang. Macam ni. Okey, dan connection dia ni saya akan ni lah, selarikan dua ni, selari. Lepas tu saya akan menggabungkan secara bersiri pula. Okey, saya just solder gitu saja sebab dia ada connection dia macam dekat-dekat ni. Okey, saya tengah ada dua parallel ni, dua in parallel tapi tak gabungkan lagi. Saya tak satu bateri ni. Saya tak bateri yang parallel ni. Ini saya nak jadikan main positif utama. So negatif dia ni akan bersambung dengan positif bateri yang kedua. Alright. Tung. Positif. Set, sini negatif. Negatif ni ke positif bateri yang kedua, set yang kedua ni. Okey, pergi kat alik ke sini. Dan negatif ni akan pergi ke positif sini pula. Okey, nice. Gabung. Potong. Untuk bateri ni saya ada dua jenis BMS, Battery Management System. Satu yang rating dia untuk 10 ampere, dia boleh handle. Dan satu lagi dia punya rating dia 20A kan. Ini 20 ampere punya. So ini akan handle current yang lebih tinggi. Ini yang kecil sikit current dia, tak perlu tinggi sangat. Jadi untuk projek ni saya akan gunakan yang kecil ini. 10 ampere tu dah cukup besar bagi saya. BMS ataupun Battery Management System ni memang penting supaya boleh manage kita punya bateri. Tak nak bagi dia overcharge, dia akan selamat. Okey, tengok ni saya connect dulu positif. Negatif saya jangan connect dulu sebab nanti dia aktif. Sekarang saya nak settlekan part saya punya balancing kabel dulu. Okey, nampak tu B1 tau. B1 ni kena connect pada bateri yang pertama, positif yang pertama ni. Saya akan patri B1 ni dan connect pada positif yang pertama untuk bateri kita. Alright. Dan B2 pun konsep yang sama juga. Nampak tu B2, pergi ke positif nombor 2. Ni pertama. Sekarang bateri kedua ni positif dia, connect. Settle Okey, dan dah connect. Saya connectkan power pula. Ini untuk charge ataupun output kita 12 volt. Bila dah selamat semua, baru connect yang negatif. Settle. Okey. Ini baterinya. Dia siap dengan Ini kita punya charge controller BMS kita. Dan saya buat temporary punya connection sini sebab saya nak connect dengan saya punya clip wire ni. Saya akan test dengan bateri 12V. Okay, saya akan connectkan. Saya pun dah lupalah mana positif mana negatif dia. Kita test dia dapat tak? Ah, boleh, ngam-ngam. Ini connect pada 12V punya LED. Berjaya. Okey, sekarang plan saya. Ini baterinya. Saya akan sambungkan dengan satu saya punya USB port yang jenis slow punya. Ini maybe saya nak guna hidupkan LED ke apa, tak tahu. Ni satu. Then saya nak connect dengan modul untuk fast charging. Ni dua, saya maybe nak susun macam ni. Dan satu lagi saya letak lampu LED yang 12V punya. Dia tak adalah terang sangat, tapi at least nak, bukan nak jadi lampu untuk suluh, nak macam anggap sebagai mini lantern. LED ni dekat sini. Dan saya ada satu port 12V punya output. Okay, semua ni saya akan gabungkan positif dengan positif, negatif dengan negatif. Dan untuk lampu LED ni saya akan tambah satu switch. Okay, pam. Okay, so saya dah solder semua. Bateri semua akan connect pada saya punya lita-lita ni. Batu satu untuk tempat charge ni saya connect kat sini. Tempat charge dan juga boleh bagi output 12V. Wire untuk 12V punya output dengan input ni, untuk charge boleh, untuk keluarkan 12V pun boleh. Saya pakai wire dalam 20 AWG. Maybe boleh cover dalam 4 ke 5 ampere. Boleh lah, saya tak nak guna load tinggi-tinggi sangat. So ni lampu boleh on off. Okey. Sekarang letak tepi. Top saya. Macam biasa saya akan design menggunakan TinkerCAD free saja. Nampak tu saya design semuanya sambil saya mengukur supaya tepat ukuran dia. Nampak? Dah comel. Saya pun 3D print. Saya print pakai dua printer ni sebab nak cepat. Sebab satu ni sampai berbelas jam dia nak print. Jadi saya pakai dua lah, cepat sikit. Settle. Sekarang saya nak masukkan barang kita tadi tu. Saya gamkan. Ni gam ni akan jadi mengeras ni, nail free punya gam ni. Sapu sebab nanti dia akan keras ni dalam ni. Okay, dan saya guna gam gajah saja, gam super glue untuk connect saya punya board pada saya punya body dalam ni. Connect, tambah sikit lagi biar kuat. Dan saya masukkan switch untuk lampu saya dan saya solder semula terminal untuk switch tu. Okay, satu kaki lagi. Bereh. Sekarang part lampu dia, saya dah buat macam platform dia sini. Okey, saya akan lekatkan. Okey, bagi comel. Dan saya punya heatsink, saya gamkan je. Malah nak fikir banyak. Gamkan, kemudian saya punya lampu dah ada thermopad tu. Saya gamkan juga, tak nak bagi beralih. Terlantak. Okey, next. Finally part terakhir tutup ni. Saya rakam video ni 3-4 hari tahu tak? Dan sekarang inilah rupa dia. Yang atas ni saya smoothkan dia guna kertas pasir. Ya Allah lembutnya. Puas hati. Tengoklah. So smart. Okay, switch on off. Maybe lampu ni korang tak pasang sangat sebab saya punya lampu studio ni memang terang. Saya nak buat ni just tak adalah terang mana, just untuk apa ni, lampu tidur macam tu je lah. Okay, ada 12V punya connector. Saya ada 2 USB. Satu ni USB yang fast charging. Ini pun saya tak pastilah fast charging ke tak. Tapi sebab saya dah ubah tadi. Okay, try. Okay, cocok USB. Handphone I. Yes, tengah charge. Dia tulis fast charging. Okay, untuk lampu dia test. Okay lah, untuk lampu tidur. Tak adalah terang mana kan. Just nice saja. Alright. Okay. Daripada vacuum cleaner ni saya dah kopakkan, saya curi dia punya bateri dan saya jadikan power pack yang ada 12V punya DC output, ada 2 USB charger, satu boleh support quick charge dan ada lampu tidur. Dalam lampu ni tak nampak sangat lah. Dan kapasiti untuk bateri ni dalam 13,000 mAh. Sebab saya tengok tadi model bateri ni, satu bateri dalam 2200 mAh dia punya capacity. Dan ini maybe bukanlah dapat 30,000 sangat, sebab saya dah guna bateri ni dalam setahun. Bila lepas tahun memang performance dia akan drop sikit lah. Dia pun takkan dapat simpan macam capacity awal dia. So boleh kata selamat bateri dalam ni dalam 10,000 mAh, maybe lebih sikit, 10 ke 11,000. Kita anggap 10,000 lah, 10,000 mAh. Okey lah, not bad lah. 10,000 mAh boleh ada lampu tidur ni, boleh quick charge, ada 12V punya DC output. Okey, so itu saja video pada hari ni. Saya harap saya punya konten ni bermanfaat. Ingat kalau ada barang tu ada bateri ke apa, jangan buang, membazir. Dan bateri sebenarnya tak elok untuk kita buang tu sampah gitu je. Bateri ni dia kena proper cara pembuangan dia. Kita kena bagi dekat tempat kita semula ke, yang bahagian elektronik tu bateri, kita boleh asingkan supaya dia orang boleh lupuskan, ataupun maybe dia boleh kita semula ke apa kan. Selamat sikit lah daripada kita main buang, simply buang gitu je. Sebab tu saya tak suka pakai bateri yang AA biasa tu. Saya prefer pakai bateri rechargeable. Boleh charge, bila dah lama habis baru kita boleh buang dekat tempat yang sepatutnya. Saya rasa itu saja. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Jumpa lagi. Saya Wan Syafiq. Assalamualaikum.